Stesen berikutnya, Tun Razak Exchange, TRX. Next station, Tun Razak Exchange, TRX. Tiba di Tun Razak Exchange, TRX. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Tun Razak Exchange, TRX. Exit to the right door. Mesej atau telefon tu di telefon mesej saya tak ada buka. Ya. Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang. Stesen pertukaran Kebaruan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail line. Lagi saya cepat lah. Kita mau beli lalu, jangan besok lah. Nanti malam dengan saya ada senang orang. Okey. Nanti saya berhenti kurang 30,000 ya. Tiba di Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail line. Exit to the left door.